Selamat tengah hari. Selamat datang kepada Libat Urus VSN2030 sesi ketiga. Nama saya Richard V. Dan bersama saya I'm very honoured to be with Datuk Dr. Wanita, fellow host of today's Libat Urus. Hai Datuk. Are you there, Datuk? Hi, I'm here. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Hai Datuk. Dan tengah hari ini kita bersama dengan tiga pemimpin sukan, iaitu Puan Sabaria, Miss Sarina Sundara Raja, and Puan Fazlon Abbas. So welcome to the Libat Urus VSN2030 fellow speakers. Untuk hari ini, sesi kita hari ini, saya difahamkan lebih 100 orang telah pun mendaftarkan diri untuk mewakili dan memasuki kepada sesi Zoom ini. Saya ucapkan terima kasih kepada kamu semua kerana sudi meluangkan masa untuk bersama kami hari ini. Untuk hari ini, topik perbincangan, perbualan dan mungkin pun ada pendebatan adalah berkenaan dengan penglibatan wanita dalam sukan. Memandangkan Kementerian Belia dan Sukan sekarang memulakan projek mengutip data-data dan informasi untuk menyediakan visi Sukan Negara 2030. Webinar ini ataupun town hall ini memanglah sesuai untuk kami mendapatkan informasi, data dan juga feedback from the public berkenaan dengan plan-plan, rancangan-rancangan yang akan dikemudikan oleh KBS. Without further ado, I would like to invite Datuk Dr. Wanita yang akan memberikan ucapan lebih kurang 10 minit, Datuk, about the plans for VSN 2030. Can I invite Datuk, please? Yeah, I'm here. All yours, Datuk. Yes, can I have the slide, please? Kita nak share dokumen kan? Right, the slide is coming on, and then over here, Datuk will be sharing, presenting the slide. All yours, Datuk. Thank you. Okay, terima kasih. Pertamanya saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Sekretariat Visi Sukan Negara 2030 kerana memberi peluang saya untuk bersama-sama membantulah to facilitate the process of informing the public about usaha kerajaan untuk membentuk sebuah dokumen baru berhubung dengan visi sukan negara 2030. Richard, sorry hashtag in visi kita Apologies, Richard. Yes. I think you have to press start the webinar. I know. Midway through, I just realized that nobody pressed the webinar. I just pressed it and everybody is coming in now. Okay, can we start again, please? Sorry. Yeah. Sorry, Datuk. I thought our admin team clicked it. It didn't. So anyway, never mind. Not everyone's fault. I see now 40 over people in the Zoom. Sorry, Datuk. Kita kena reboot. Restart. Okay. Saya mula sekali lagi. Selamat tengah hari. Nama saya Richard V. Dan bersama saya hari ini adalah Datuk Dr. Wanita, co-host of today's session. Dan topik untuk hari ini adalah berkenaan dengan Libat Urus untuk VSN, Visi Sukan Negara 2030, di mana ini adalah projek policy paper baru daripada Kementerian Belia dan Sukan. Dan topik perbincangan hari ini adalah berkenaan dengan penglibatan wanita dalam sukan. Dan antara panel speaker kami hari ini adalah Puan Sabaria Musa, Cik Sarina Sundara Raja dan Puan Fazlon Abbas. Welcome aboard to the speakers. Tanpa mengelengahkan masa lagi, saya ingin mempelewa Datuk Dr. Wanita, iaitu Ketua Pengarah Jabatan Belia dan Sukan, untuk memberikan ucapan berkenaan dengan the vision, the VSN 2030. All yours, Datuk. Yeah, thank you very much, Richard. Dan saya ingin mengalu-alukan sama di sini. Rakan sepak sukan lah hari ni, wanita-wanita hebat kita yang ada bersama kita. Dan of course saya sangat teruja kerana
diberi peluang oleh Sekretariat Visi Sukan Negara untuk bersama-sama untuk facilitate ataupun untuk kita memudahcarakan kefahaman publik mengenai libat urus Visi Sukan Negara 2030 ni. Itu satu usaha daripada Kementerian Belia dan Sukan, seperti mana juga kita tahu bahawa pembangunan sukan negara kita ni dipandu oleh sebuah sekarang ni kalau kita lihat kita ada akta pembangunan sukan, tetapi jauh sebelum itu pembangunan sukan negara kita ni dipandu oleh dasar apa yang dipanggil dasar sukan negara. Dan kita melihat bahawa sejak daripada tahun 1988 di mana Kementerian Insert pengujudan dasar sebagai satu dokumen untuk memandu hala polisi yang merangkumi soal berkaitan dengan perancangan, pelaksanaan, kemajuan dan juga hala tuju ke hadapan dari segi peranan setiap stakeholders dalam memajukan sukan negara. Terutama kita tahu bahawa sukan daripada azalinya di Malaysia sebenarnya bermula daripada enthusiasm ataupun kita maksudkan volunteerism from people who actually bergiat dalam sukan dan sehingga membentuk persatuan, pertubuhan dan sebagainya. Jadi dasar-dasar inilah sebenarnya menggariskan dari segi hubung kait di antara pemegang dasar iaitu Kementerian Belia dan Sukan bagi pihak kerajaan dan juga pemegang taruhnya ya. Jadi hari ini kita bersama pemegang taruh kita yang paling yang paling dekat dengan KBS iaitu atlet-atletnya ya, penggiat-penggiat sukan, mereka-mereka yang merupakan aktivis yang memajukan sukan baik dari segi holistik sukan tu iaitu kalau kita melihat dari segi sukan hari ini ia memandu kepada bagaimana kita meningkatkan prestasi atlet kerana adanya kemajuan yang pesat dalam kemajuan sukan di Malaysia itu sendiri. Kita melihat pencapaian-pencapaian yang begitu membanggakan dari mula saya kira Malaysia bermula untuk sampai ke peringkat dunia menerusi sukan Olimpik pun saya ingat dah mula masuk dalam persadiaan 2 tahun 2 tahun selepas kemerdekaan kita dah mula ada penyertaan Olimpik dengan bermulanya Olimpik di Melbourne kalau tak silap pada masa tu. Itu adalah tamasya Olimpik yang pertama. Dari segi visi ini sendiri dilihat sebagai satu penambahbaikan. Sebab dasar belia kita, dasar sukan ini sebenarnya tahun 1988 kalau ikutkan kementerian mula ada dokumen dasar sukan dan terus diperbaiki melalui libat urus hingga melahirkan dasar belia yang telah dipinda pada tahun 2009. Dan kerana ini Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan merasakan dengan adanya perkembangan dia sekarang ni, jadi maknanya perkembangan bukan saja dari segi apa yang berlaku di dalam landscape masyarakat, wawasan negara dan juga perkara itu, maka kita perlu melihat semula apakah perkara kehadapan 10 tahun kehadapan kita perlu laksanakan. Dan kerana itu Sekretariat Visi Sukan Negara amat menghargai supaya perbincangan kita hari ini akan kita mulai dengan slide yang saya nak bagi sikit pendedahan tu. Ini slide tu tentang apakah hasrat murni visi sukan negara kita ni yang akan merangkakan apakah tindakan-tindakan dalam bentuk 10 tahun ke hadapan. Walaupun kementerian telah mempunyai kerangkanya yang saya akan sharekan, tetapi sebagai pihak kerajaan, kita menghargai pandangan semua peringkat pemegang taruh. Hari ini kita bertuah kerana pemegang taruh kita yang terdiri pada penggiat atlet kita kita bawa bersama, di mana di sini saya kira input-input daripada mereka yang akan dikaitkan dengan satu perkara spesifik yang sebenarnya yang akan boleh memperkasakan sukan negara adalah peranan wanita itu sendiri. Jadi kerana itu hari ini memang special edition lah visi sukan negara ataupun ini visi kita, hashtag ini visi kita ni, kerana siri ni menumpu kepada satu kumpulan sasar yang sangat dekat di hati kita ya, sebab kita mak kita wanita kan. Siapa yang ada di rumah kita tu, adik-beradik kita ada yang wanita, ada yang mereka tu anak saudara kita wanita, dan di sekolah kalau kita guru, anak murid kita wanita dan guru kita wanita. Jadi ini adalah perkara-perkara yang sangat dekat dalam fabrik pembangunan sukan Malaysia. Jadi hari ini dengan adanya pandangan ini kita akan dapat mengeluarkan lebih dekat intipati itu dan mengkaitkannya dengan visi sukan negara yang dihasratkan oleh Kementerian Belia dan Sukan. Satu dokumen yang akan memandu arah plan kita 10 tahun ke hadapan. Ya. So saya akan bermula dengan, saya ingat saya dah memulakan tu dengan agak bersepadu bahawa ini adalah satu perkara yang kita nak buat dengan lebih komprehensif
bersepadu dan kolektif, secara kolektif. Ya. Jadi dia mengambil kira soalan berkaitan dengan sosio budaya, ekonomi dan juga perkembangan pesat sukan yang sehingga hari ini kita melihat bahawa sukan kini tidak hanya boleh dilihat sebagai hanya satu perkara sosial, tetapi juga satu perkara yang sebenarnya membawa kepada rantaian ekonomi yang besar dan menjamin satu industri yang boleh membawa pulangan kepada negara dari segi GDP itu sendiri. Ya. Next slide. Okey, melihat kepada 5 rasional ya yang dilihat di sini. Kenapa sebenarnya visi Sukan 2030 ni adalah penting ya? Dan pandangan anda semua untuk respon kepada ini dengan bantuan dan pertolongan 3 orang kita punya panel ya, yang saya sendiri sangat teruja, bukan saja mengenali mereka kerana giat dan aktifnya mereka dan glamournya mereka dalam dunia sukan yang mereka ada, tetapi juga kerana hasrat sukan itu sendiri tak akan sampai ke bawah jika tidak ada aktivis di peringkat komuniti dalam soal kebudayaan. Jadi kalau melihat dari segi rasional, dari segi visi sukan dan kepentingannya, ia sebenarnya adalah hasrat kita pada hari ini. Apabila kita dah melalui satu proses pembudayaan sukan yang sebenarnya masih lagi kita strive untuk pergi kepada satu tahap pembudayaan sukan kerana apa? Kerana hari ini kalau kita melihat apa pun pelan tindakan yang dilaksanakan oleh Kementerian Belia dan Sukan pada hari ini, ia sebenarnya adalah didasari oleh apa yang kita nak terus perkasakan. Beberapa elemen penting dalam sukan tu yang perlu diperkasakan. Contohnya soal hari ini, bagaimana wanita menjadi pemain utama dalam memajukan ekonomi negara, termasuk juga bidang sukan. Dan bagaimana wanita telah membuktikan bahawa sukan-sukan yang dulu well dominated by male juga disertai. Bukan saja oleh wanita kerana proses pembudayaan itu dan kerana sukan itu adalah sebagai wahana untuk mendapatkan badan yang sihat dan cergas dan kerana benefit itu dan kerana sukan itu perlu didorong oleh wanita itu. Tapi kalau kita melihat bahawa hari ini, kita melihat bahawa kompetitifnya sukan itu turut kita melihat kemajuan itu perlu sebenarnya meletakkan Malaysia menjadi sebagai salah satu competitors dalam sukan global. Ya. Kita dah ada satu tahap keberjayaan dalam sukan untuk prestasi tinggi. Di mana kalau kita melihat dulu masa memula Malaysia berada di dalam peta Olimpik, kita hanya menampilkan seorang saja atlet wanita. Tapi Olimpik yang akan datang ni di Jepun ni, kalau tak ada apa-apa hal, kita akan melihat 8 daripada atlet yang layak ke peringkat Olimpik adalah wanita. Ya. Itu satu pencapaian yang kini telah meletakkan Malaysia sebagai pesaing utama dalam landscape sukan global. Ya. Dan untuk menjadikannya lebih mampan, lebih berterusan, kita pergi kepada persoalan kenapa hari ini kita masih lagi mempunyai bakat-bakat sukan dalam sukan-sukan tersohor yang meletakkan Malaysia di peta dunia, tetapi tidak ada dia punya pelapis yang dekat. Jadi maknanya kelumpungan itu jelas. Jadi visi sukan ini diharapkan akan dapat melihat perkara-perkara ini untuk meletakkan pelan tindakan yang boleh mensasar terus kepada objektif untuk meramaikan bukan saja penyertaan masyarakat Malaysia bersukan, tapi wanitanya sebagai satu penyumbang yang berpotensi sangat tu boleh dipertingkatkan lagi. Ya. Jadi dia juga mendukung aspirasi dan prinsip wawasan kemakmuran bersama. Ya. Mungkin kita ada yang melihat bahawa kita dengar wawasan kemakmuran bersama sebagai satu perkara yang didasari sehingga kepada 2030. Agak sejajar dengan visi yang berjalan. Tetapi sukan sendiri sebagai satu platform ataupun perkara yang merupakan aspek pembangunan yang sebenarnya hari ini kita melihat Kementerian Belia dan Sukan perjuangkan untuk menjadi satu perkara yang bukan saja dapat terus improvekan landscape sosio kita dari segi perpaduan, dari segi sukan adalah satu jambatan pendidikan yang sebenarnya boleh membawa jauh kepada soal kemakmuran yang mencakupi aspek kesihatan rakyat, kecergasan rakyat, aspirasi. Terutama kalau kita melihat objektif kemakmuran bersama itu ada 3. Ya? Iaitu pembangunan untuk semua, which is kita tahu dalam sukan, apapun kita berkata bahawa dasar sukan kita daripada dulu memang berteraskan bahawa ini adalah dasar yang ditunjangi oleh sukan untuk semua. Bermakna dia pergi jauh kepada hasrat dalam Olympic ideal itu sendiri. Kalau kita melihat charter Olimpik itu sendiri, sukan itu adalah sebenarnya satu bentuk kebajikan.
satu perkara yang dipandang kepada semua rakyat, wa ima apa pun dia punya kriteria dia. Sama ada mereka itu masyarakat sukan untuk semua itu mencakupi kumpulan sasar daripada lahir kepada mereka tua dan seterusnya mengakhiri kehidupan. Maknanya kualiti hidup tu ditekankan. Apabila sukan sebagai satu kebajikan tidak dinafikan kepada semua rakyat, bermakna ada saja segmen-segmen sukan tu yang akan bermula daripada penyertaan ramai, the broad base tu membawa kepada macam model piramid yang menunjukkan bahawa di peringkat atas itulah elit yang segelintir itu dimajukan untuk menjadi mereka-mereka dipanggil atlet berprestasi tinggi. Tetapi mana datangnya prestasi tinggi kalau tidak bermula dengan prinsip-prinsip yang berkaitan dengan holistiknya sukan itu sendiri sebagai satu elemen kebajikan, sebagai satu hak yang asasi manusia yang boleh disertai oleh semua. Oleh kerana itulah kita melihat bahawa sukan di Malaysia itu didasari oleh dua jenis. Satu, sukan untuk semua yang sebenarnya mendominasi dari segi sukan-sukan yang boleh membawa rakyat jauh ke dalam aktiviti kecergasan, rekreasi fizikal, persekitaran, outdoor dan sebagainya sehingga kepada perkara-perkara yang boleh disertai ramai tanpa adanya soal performance. Jadi baru kita ada sukan prestasi tinggi yang turut ditekankan sebagai satu perkara yang kita nak capai untuk mencapai glory. Ya, jadi di situ kita mengharapkan performance atlet-atlet kita ini turut didasari oleh satu plan yang sangat mantap untuk melihat mereka terus disusun secara saintifik dari segi dia punya pencelahan, dari segi bagaimana nak meningkatkan prestasi dan sebagainya. Ini antara isu-isu dalam sukan dalam wanita sendiri. Soal tekanan prestasi, soal faktor budaya yang menghadkan penyertaan, dilihat sebagai mendominasikan bidang yang sebenarnya sukan didominasi oleh lelaki, misalnya dalam bidang racing car, dalam bidang e-sport, dalam bidang yang berkaitan yang lebih robust lagi seperti rugby, bola sepak dan sebagainya. Ini semua adalah perkara-perkara yang kita nak lihat dalam wawasan kemakmuran bersama itu. Jadi, perkara pembangunan untuk semua sebagai dasarnya turut akan berjaya menangani jurang. Bukan saja jurang kekayaan, jurang pendapatan, kerana sukan itu sendiri adalah satu industri yang boleh dieksplor untuk memberi peluang penciptaan pekerjaan, peluang-peluang yang berkaitan dengan keusahawanan, soal-soal yang berkaitan dengan industri, penggiat, operators dan sebagainya. Jadi ini akan dapat menjadi satu sumber kekayaan negara untuk menangani jurang itu sendiri. Dalam konteks sukan, ya, dalam wawasan kemakmuran bersama, ada banyak lagi contoh dari segi menangani jurang ekonomi, kumpulan dalam tingkat pendapatan, etnik, pembangunan wilayah, which is actually semua itu adalah barrier untuk bersukan sebenarnya. Tetapi boleh ditangani dengan adanya satu visi sukan yang berdaya maju ke hadapan. Dan juga soal penekanan dalam wawasan kemakmuran bersama sebagai matlamat kita untuk menjadikan Malaysia sebuah negara yang bersatu, makmur, bermaruah. Bila makmur dan bermaruah, tentulah soal kesihatan dan kecergasan rakyat juga menjadi perkara yang paling penting. Jadi ini adalah antara rasional dia. Yang ketiga tu, kita lihat di slide tu, digariskan tentang satu sokongan kepada pelaksanaan agenda 2030 ataupun sustainable developmental goal United Nations, ya. Ini adalah satu plan dunia bagi menyokong pelaksanaan agenda Sustainable Development Goal di peringkat United Nations, ya. Jadi prinsip pembangunan yang sangat inklusif dan lestari ini menjadi keutamaan. Kita di Malaysia tidak akan tertinggal daripada itu jika kita melihat plan yang ada di peringkat dunia, terutama plan ini berjalan selaras kalau kita melihat dengan perkara yang nombor 4 itu. Ya, sebab kita berada di dalam era IR 4.0. Ya, tetapi negara-negara yang maju ke hadapan, kalau kita melihat sukan dari segi Jepun dan sebagainya itu, lestarinya mereka adalah kerana mereka sangat keep abreast dengan ledakan teknologi, dengan melestarikan nilai-nilai murni. Jadi kalau kita melihat kenapa IR 4.0 akan cepat je pergi kepada IR 5.0, kerana kat situ letaknya society punya approach dari segi ledakan teknologi yang tak boleh kita tahan tu, walaupun kita melihat rasionalnya, kita boleh memanfaatkan aplikasi teknologi yang berkembang pesat apabila dalam visi sukan yang nanti ditekankan soal aplikasi dan digital dalam sukan. Dalam soal-soal yang berkaitan dengan kita bagaimana kita monitor, perkara yang berkaitan dengan perkembangan sukan termasuk medianya, termasuk perkara yang berkaitan dengan venue dan sebagainya, maka manfaat pengaplikasian teknologi dapat diterapkan dalam visi sukan ini. Jadi kemunculan sukan-sukan baru juga adalah satu cabaran yang menjanjikan bahawa visi sukan negara 2030 ini nanti yang akan sesedara sama-sama dengan kita ni, bersama panel-panel kita garapkan ni,
bersama-sama kita akan jawab soalan itu, akan melihat bahawa cabaran-cabaran sukan baru yang perlu kita ambil sebagai satu peluang sama seperti e-sport dan sebagainya ini ada ya, walaupun bukan sukan konvensional, tetapi dari segi e-sport ni, sukan-sukan ni memerlukan pencerahan syarikat swasta, syarikat-syarikat telco untuk bersama-sama bergerak dengan kerajaan, dan perkara-perkara ini diharap akan dapat digarapkan dalam visi sukan kita. Next. Saya ada beberapa minit saja lagi. Okey, saya tak payah lagi menerangkan apa itu visi sukan negara sebab saya telah melihat bahawa ini adalah satu perancangan yang akan melihat soal inclusivity, soal komprehensifnya, soal dari segi bagaimana ia boleh mengintegrasikan konsep komuniti kepada komuniti. Dia bercakap mengenai masyarakat atau yang akan menunjangi kecergasan aktif, gaya hidup aktif untuk menjadi Malaysia yang sebagai sebuah negara bersukan, untuk meramaikan lagi mereka yang bukan saja duduk sebagai status tetapi peserta, supaya luas lagi kita punya pemilihan bakat, supaya lebih ramai lagi terutama wanita-wanita kita tampil ke depan apabila barrier dan halangan-halangan dalam stigma sukan untuk wanita untuk bersukan ini dapat diatasi kerana adanya role model kita di sini hari ini untuk berkata, saya percaya Sabrina ada pengalaman dia, saya percaya Fazlun sendiri ada pengalamannya, dan Puan Sabariah yang memang sangat terkenal di peringkat komuniti. Saya tak kata dia jago kampung, saya kata jago kampung ini sebenarnya yang sebenarnya bekerja keras untuk memastikan wanita-wanita get the education di peringkat bawah to keep at least themselves fit and active, and then we venture into that. And we educate the teachers, ya, sebab dalam plan kita, kalau kita ada perancangan untuk pergi robust kepada sukan-sukan yang well dominated by lelaki, contoh seperti rugby, seperti hoki, seperti bola sepak, ia kena ada usaha di sekolah untuk mewujudkan tim itu. Kalau tidak, saya tak percaya anak saya akan ambil, anak perempuan saya akan ambil bola dan cuba menyepak bola, melainkan saya akan dengar saya kata, dah kenapa nak main sukan macam orang lelaki ni? Itu sahaja pertama dah ada halangan budayanya, ya. Next. Jadi kalau kita melihat, saya nak share je, ini adalah 6 karya yang ada dalam kotak fikiran kita di Kementerian Belia dan Sukan dan stakeholders kita yang berbincang bersama kita. Soal pembudayaan sukan kita lihat sebagai canvas yang akan mewarnai visi sukan ini. Soal itu adalah soal yang berterusan macam saya mention, memang ada penekanan, tetapi sejauh mana kita nak membudayakan sukan kalau kita tidak melihat rintangan, halangan, cabaran dan apakah pelan tindakannya. Yang kedua, kegemilangan sukan itu sendiri. Oleh kerana kegemilangan sukan itu mendukung satu perkara yang sangat penting kepada fabrik Malaysia, iaitu sukan sebagai perpaduan, sukan sebagai perkara yang boleh membawa atlet kita jauh ke hadapan, lantas meramaikan lagi kita punya penyertaan di pelbagai peringkat sukan nasional dan antarabangsa sehingga ke peringkat Olimpik, for example, maka di situ plan itu akan menggariskannya. Ketiga adalah soal pembangunan, apa tu? Nombor 3 tu pembangunan tu? Tak nampak. Pembangunan bakat, ya. Ini. Pembangunan bakat ni saya sentuh sedikit tadi. Bila kita memudayakan sukan, kita meramaikan rakyat seperti yang disarankan oleh Indeks Budaya Sukan yang dikeluarkan oleh Urus tu, dia menyaksikan bahawa skor kita nampak ada penurunan walaupun ada kehebatannya pada tahun lalu. Skor tu. Jadi sekarang daripada 58 dia turun sikit ke 56. Tapi mungkin kita boleh kaitkan bahawa sekarang ni proses pembudayaan sukan agak terhenti sedikit apabila penyertaan ramai pun tak boleh dilaksanakan dalam masa pandemik COVID kan. Jadi kita pun berjuang di kementerian untuk SOP sukan rekreasi yang boleh digerakkan, tetapi kita kena melihat bahawa hari ini pandemik COVID merupakan satu isu yang perlu ditangani bersama. Jadi ada caranya untuk kita meneruskan pembudayaan sukan, misalnya melalui virtual. Jadi pembangunan bakat ini juga perlu diperkasakan dengan input-input yang berdasarkan sains sukan. Sekarang ni kita ada input berkenaan dengan anti-doping. Bagaimana pembangunan talent itu tentunya akan rosak bila adanya unsur-unsur yang tidak sihat dalam melaksanakan sukan yang memang satu agenda bersih. Okay? Jadi hub sukan juga akan dibicarakan untuk melihat Malaysia sebagai destinasi pilihan sukan. Jadi kalau kita bercakap tentang industri sukan, kita bercakap soal pembuatan, soal perkara-perkara yang berkaitan dengan banyaknya hari ini peluang untuk retailers menghasilkan barangan sukan. Bukan saja sukan untuk bertandingan, tapi sukan yang untuk riadah, sukan untuk berekreasi, outdoor dan sebagainya. Malaysia juga memajukan satu perancangan dalam visi sukan untuk melihat kita sebagai hub sukan atau venue kepada tempat-tempat penganjuran sukan. Ya. Pemengkasaan industri sukan akhirnya adalah satu perkara yang kita nak venture. Kerana itu di Kementerian Belia telah ada pun kita beri penekanan untuk kita melihat bahawa pentingnya mewujudkan satellite account untuk kita menggarap bahawa hari ini
kita kena quantify sebenarnya apakah perkara barangan, produk dan services yang memang ada yang hari ini terangkum dalam perancangan kita untuk dimuktamadkan supaya industri sukan akan dapat melihat berapa sebenarnya sumbangan sektor sukan kepada GDP negara. Itu boleh dikaitkan. Dan yang terakhirnya untuk melihat soal profesionalism sukan, ya. Sukan sebagai satu pekerjaan dan sebagainya. Saya kira memang profesionalism sukan adalah satu perkara yang menjadi satu perkara penting dalam visi sukan negara. Kehadapan yang perlu dilihat kerana peluang pekerjaannya, kena peluang pendidikan yang membawa kita punya atlet untuk pergi belajar dan meningkatkan lagi dia punya pendidikan, kerana sukan memang adalah teras pendidikan. Selain daripada keselamatan, teras pendidikan itu masih terus dipertingkatkan untuk membawa Malaysia semakin maju ke hadapan dalam bidang sukan dan menawarkan Malaysia untuk melihat dan atlet-atlet dapat melihat bahawa pembangunan mereka di dalam atlet akan terus disambut dengan peluang kerjaya yang baik. Malah mungkin sukan itu sebagai satu hub yang boleh sebenarnya melahirkan mereka yang percaya bahawa sebagai atlet dan sebagai mereka yang bekerja dalam bidang sukan, di situ sebenarnya sumber pekerjaan yang boleh menjamin masa hadapan. Ya, next. Okey, kita telah pun berada di situ. Kita dah tahu apa dia, insya-Allah, dan kita akan cuba tangani itu nanti dalam mungkin persoalan yang lebih realistik bila kita melihat pengalaman yang dilalui oleh panel-panel kita. Next. Dan komponen canvas kita ni, inilah dia sekarang ni, portal canvas ni, ini yang dipaparkan kepada publik. Dan publik akan, masyarakat dijemput untuk memberi pandangan yang akan difasilitate oleh Mr. Richard Wee nanti dalam sesi ni. Seperti saya katakan, saya adalah pemudah cara dalam sesi Libat Urus ini daripada pihak Kementerian Belia dan Sukan. Dan ini adalah sebahagian daripada sesi town hall yang kita telah buat. Kita sedang berada di dalamnya. Kita sedang berada dalam town hall tu dan kita buat secara virtual pada hari ini kerana itu adalah jalan terbaik bagi kita berhubungan untuk mendapat input secara maya dalam keadaan kita sedang berada di dalam pasal-pasal yang berkaitan dengan PKP dan total lockdown yang diharapkan akan dapat membantu kita sama-sama memulihkan kembali sektor sukan kita. Itu yang kita harapkan. Kerana dengan adanya pemulihan sektor sukan itulah maka perkara-perkara yang kita nak bincangkan di dalam ini akan dapat dilaksanakan tanpa masalah. Tapi pada masa yang sama kita penuh peka bahawa hasrat negara kita ni sebenarnya penting untuk memulihkan sistem kesihatan negara kita. Oleh itu penularan COVID ini adalah agenda kita. Sama-samalah kita berdoa ya, bahawa hari ini dengan adanya keberkatan Libat Urus ni kita akan dapat melihat peralihan COVID-19 ke tempat lain lah. Bukan di dalam dunia kita ni tapi ke tempat lain. Dan kita harapkan supaya segera kita dapat menggerakkan sektor sukan dan rekreasi kita ni bagi terus mendukung pembudayaan sukan. So itu sharing saya lah yang kali ni. Saya ada saja di sini untuk sekiranya nanti bersama-sama dengan panel, sekiranya diperlukan untuk enlighten apakah perancangan-perancangan ini dan mengambil kira perkara itu dengan Mr. Richard Wee nanti. Thank you dan saya nak ucapkan sekali lagi in advance kepada 3 sahabat saya, ya, Sabaria, Sarina and also Fazlun. Saya rasa ketiga-tiga ni adalah sangat tersohor di mata saya. Itu mata saya. Saya tahu publik sendiri pun mempunyai engagement mereka dalam konteks dan kohort masing-masing. Sabaria ada populariti dia sendiri di grassroots, ya. Dalam bidang yang berkaitan sport aerobik dan sebagainya, perkara yang berkaitan dan juga seorang usahawan dalam sektor korporat saya difahamkan dan juga saya percayalah tak payah diperkenalkan Fazlun, ya. And also Serina itself, ya. I met Serina in various engagement juga tapi jarang dapat bercakap lama dengan Serina. And saya tahu pada Fazlun sebab saya pun berminat dengan dunia-dunia modeling dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan produk dan sebagainya. Saya kira itu memang satu gabungan yang mantap lah sebab saya membaca sebenarnya satu buku pengalaman seorang atlet wanita dalam car racing US, nama dia Danica Patrick kata dia Danica Patrick. Danica Patrick kata ada orang bertanya dia apabila dia sebenarnya memenangi satu competition dunia car racing Indy 300 di Japan, ya, pada tahun 2006. Ada orang tanya dia sebab dia sangat tersohor di dalam media-media sosial berkaitan dengan produk-produk kecantikan. Jadi orang kata adakah itu something that you try to actually macam dia kata exploit.
Ya, tapi apa kata sebab saya nak ambil ini sebab apa? Soal-soal berkaitan pembudayaan ni tentang sukan terlibat ni selalu dikaitkan dengan boys punya things kan. Tapi itu dulu. Tapi sekarang ni dengan ada dasar kerajaan dan visi sukan nanti dengan pelan-pelan tindakan yang KBS ada tu yang akan dilancarkan dalam tahun ni, pelan tindakan spesifik untuk wanita ni ya. Kita akan melihatlah perkara-perkara tu. Apa kata Patrick? Dia kata some women in sports have remained reluctant to use their looks on their femininity to capitalize or exploit their role. Apa kata Danica Patrick? Dia kata, I say, don't be afraid. Use what God gave you. You gotta rock what you have. Apa God bagi, you gotta rock with that. So itu benda yang inspiration daripada Danica Patrick sebagai seorang wanita yang sangat tersohor dalam car racing di United States. Itu yang saya petik lah bila kita melihat bahawa banyaknya rintangan untuk wanita untuk menjadi yang terbaik, terutama dalam merentas dia orang punya ceiling glass tu untuk menjadi terbaik. Walaupun dalam bidang sukan, saya percaya ada banyak yang boleh dikongsi oleh 3 primadona ni. Silakan. Terima kasih Datuk. Thank you very much Datuk. Alright. Saya rasa pada pendapat saya Datuk telah memberikan taklimat yang amat komprehensif tetapi very summarizing of VSN2030. Kita boleh memahami inspirasi dan aspirasi VSN2030 daripada ucapan Datuk tadi. Terima kasih Datuk. Alhamdulillah, terima kasih. Sekejap lagi Datuk kita akan mempamerkan satu video. Dan sebelum kita memulakan video itu saya ingin membuat beberapa announcement kepada pihak-pihak yang telah mendaftarkan diri di dalam sesi Zoom ini. Kamu boleh memberikan komentar-komentar kamu ataupun pendapat-pendapat kamu berkenaan dengan apa yang boleh diambil kira apabila visi sukan negara 2030 digubalkan. Di bawah komentar, there's a point where you can put under Q&A or you can put under the chat box. Saya lebih prihatin jikalau kita meletakkan di bawah Q&A. Then we will then respond to your comments from there. Boleh saya mempelewa pihak teknikal untuk memainkan video? This is my vision. What about you? Bagi saya, kita perlu ada visi untuk menjadikan atlet-atlet kita bertaraf antarabangsa. Aspirasi saya adalah untuk meningkatkan prestasi atlet di pesada dunia untuk melahirkan lebih ramai lagi jago dunia. Supaya jurulatih-jurulatih tempatan diberi lebih peluang dapat juga menguruskan semua bidang sukan. Aspirasi saya adalah untuk membantu Malaysia menjadi lebih kompetitif dari segi e-sports in the international level lah. Aspirasi saya ialah untuk melihat atlet-atlet negara yang berada di kemuncak prestasi mereka selepas mereka bersara terus menjadi wira di mata rakyat Malaysia. Aspirasi saya untuk membawa sukan tagball ke arena Olimpik dan pastikan untuk mendapat satu medal emas untuk sukan tagball. Mengharapkan dan juga mengimpikan lebih ramai atlet Paralimpik yang berkualiti tinggi dapat dihasilkan. My bakat iaitu Talent Identification Plan untuk Malaysia akan menjadi satu penyelesaian kepada kesinambungan atlet-atlet yang bakal menyumbang kepada dekad emas. Visi saya ialah lebih kepada membudayakan sukan. Sekarang kita dapat melihat semakin ramai yang minat dengan sukan basikal, tetapi mungkin antara penghalangnya dari segi facilities, dari segi peluang yang diberikan yang lebih jelas untuk kepada yang berminat untuk nak bergiat dengan sukan berbasikal, mereka lebih faham dan lebih ada keterbukaan. Aspirasi saya adalah menjadikan semua atlet dari Malaysia untuk menjadi hero untuk semua rakyat Malaysia dengan menggunakan digital macam social media, Facebook, TikTok, segala platformnya supaya boleh membinakan inspirasi untuk semua orang. Quality for athletes, variety of talents.
Addictivity to the minds, grace and style of Malaysian athletes. We are legends. We have stories to be told. Well, hi, I'm Nicole David, and my national sport vision would be to have more children in schools to play sport and be active, and also to have families to get involved as well. Saya berharap visi Sukan Negara 2030 melalui strategi-strategi yang lebih bersepadu akan dapat memperkasakan lagi pembangunan sukan di Malaysia dan seterusnya melahirkan jago-jago negara berkelas dunia. Saya mengharapkan visi Sukan Negara kita mempunyai begitu banyak badan-badan dan juga persatuan sukan yang bertaraf antarabangsa dan juga atlet-atlet kita mencapai ataupun memiliki pencapaian pingat emas dalam sukan Olimpik dan di semua kejohanan-kejohanan dunia. My aspiration for Malaysia, hopefully by 2030, we achieve world-class level in certain sports. And I think probably KBS should identify certain sports practically possible for the country to achieve. Inilah visi saya. Apakah visi anda? Ini visi saya. Apakah visi anda? Ini visi saya, visi anda bagaimana pula? This is my vision. What about yours? Itu visi saya, visi anda pula bagaimana? Ini visi saya. Anda bagaimana pula? Inilah inspirasi dan inilah visi saya dan apakah visi anda? Thank you to the technical team. That was a really good video. Satu video yang saya rasa memang lengkap lah. It captured the imagination of the Vision 2030. With that, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan-puan, kita meneruskan pertemuan town hall kita hari ini. Kita telah pun mendengarkan ucapan dan taklimat daripada Datuk Dr. Wanita tadi, dan we've seen the video of which some of the our panelists are in that video just now. Now, before I continue, may I invite every panelist to say hello and maybe share a little bit of your respective experiences. Apakah pengalaman kamu, penglibatan anda dalam sukan, dan maybe you would like to make any comments about the general comments for now about VSN2030. Can I first invite Puan Sabaria, please? Puan Sabaria, boleh bermulakan Puan Sabaria? Yes, terima kasih Richard. Terima kasih kerana menjemput saya kemari. Assalamualaikum kepada semua. Saya di dalam wellness dan fitness industry, melatih dan mengendalikan sesi senaman dan juga gym. Dan dalam high performance sport, saya di dalam talent ID of weightlifting for Malaysia. And I sudah ke grassroots untuk mencari bakat-bakat di kampung, rural area, dan membawa mereka hingga ke peringkat sukma, dan juga telah membantu melatih wanita, atlet wanita weightlifting ke sukan antarabangsa. Thank you. Back to you. Well done, Puan. Saya difahamkan that you are indeed a power woman sebab kamu melatih women weightlifters. So well done to you, Puan. Seterusnya, I would like to invite a friend of mine who's been involved in the scene of gymnastics for many years and a former national athlete. Can I invite Sarina, please, to say a few words? All yours, Sarina. Thank you, Richard. Hello, everyone. Thank you. My name is Sarina. I'm a former rhythmic gymnast, and I currently run a rhythmic gymnastics club. And I'm just very happy to be here today. And that's for now. I'm looking forward to start the session soon. Thank you, Sarina. That was a short and sweet introduction, but I think many of you may not be aware, but Sarina is an outstanding national athlete who has won numerous medals at every level of the sports. So well done to you, Sarina, and we are so pleased to have you on board today. Thank you, Richard. Seterusnya, kita ingin mempelewa lagi satu bekas atlet negara yang tinggi lampai dan popular di laman Instagram. Boleh saya mempelewa Puan Fazlon Abbas, please? All yours, Puan.
Ya, hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Fazal Binti Abbas. Saya bekas pemain bola jaring kebangsaan dan gold medalist for bola jaring SEA Games 2001, iaitu pertama kali bola jaring diperkenalkan di SEA Games di Kuala Lumpur time tu. So, saya sekarang mempunyai 3 orang anak dan anak-anak saya masih aktif dan kecil dan saya sentiasa fitkan mereka dengan sukan even until now. Mereka berumur daripada 8 tahun hingga ke 13 tahun sekarang, sangat aktif. So beside that, saya aktif juga dalam bidang peragaan dan at the same time I have my own products iaitu detox slimming supplement dan juga detox slimming supplement dan juga energy booster fast sweet products. Oh, well done, Fazlul. At least it goes to show the sports career has not stopped you from developing your business career. Well done, Puan. Yeah. Yep. Yeah, thank you. Jadi mulai sekarang tuan-tuan dan puan-puan, kita akan memulakan perbincangan berkenaan dengan VSN2030 setelah mendengar taklimat daripada Dato'. I will be inviting the panelists to give their respective views. In fact, most of the time soalan-soalan adalah berkenaan dengan pengalaman peribadi tiap-tiap panelist speaker kami ini. Can I first invite Puan Sabaria Musa? And sebenarnya Puan Sabaria ini mempunyai a very rich experience, very colourful experience. Maybe Puan Sabaria, can you share with us with regards to this topic, berkenaan topik kita hari ini iaitu women in sport, wanita dalam sukan. Apakah pengalaman yang kamu mengalami melalui sama ada kamu pada hemat kamu lah, adakah benar wanita-wanita tidak terlibat atau amat terlibat dalam sukan, etc. etc. Maybe you can just share your general experience, Puan Sabaria. All yours, Puan. Thank you, Richard. Wanita dalam sukan. Kebanyakan wanita anak gadis kita memang naturally adalah ahli sukan. Daripada kecil mereka telah bergerak, moving their basic motor skills and they can develop into athletes, into world class athletes untuk Malaysia. Tetapi the problem is dalam kelompok keluarga, kebanyakan family tidak mahu membenarkan anak-anak gadis mereka berpakaian sukan. You know, like when bersukan, anak-anak gadis banyak pakai short, ataupun pakaian yang body hugging and things like that. So mereka merasakan ini tidak berapa sopan untuk anak-anak gadis keluar di padang sana, begitu. So this is one of the problem that dialami oleh anak-anak sebelum dapat lebih ke hadapan. Nah, bagi mereka yang telah naik ke hadapan, mereka dah berjaya menebusi family yang support mereka untuk meneruskan kerjaya sukan, yang mereka ini pula berhadapan dengan masalah seperti environment of coaching. The coaching, is it conducive for wanita? Kebanyakan sukan yang melibatkan holding of the athletes, memegang seorang atlet wanita oleh seorang coach lelaki kadang-kadang boleh menyebabkan masalah dan kadang-kadang ini boleh melibatkan sexual harassment kepada atlet dan kebanyakan isu ini tidak ditangani dengan baik oleh administrator sukan. That's the problem that the athletes is facing sekarang ini untuk melibatkan terus hingga ke kemuncak. Thank you. Thank you, Puan Sabaria. Itu sebenarnya a real problem tu. Itu masalah yang real. Itu bukan masalah yang imagine. Saya apabila saya membaca berkenaan cerita-cerita sukan and in my personal experiences, the issue of harassment, issue of dressing of athlete, especially among ladies, sentiasa disoal dan dicungkil keluar. I don't know why it's an issue, but something we have to discuss today. We will discuss this today. Can I invite Sarina? Sarina, you've seen the pillars of VSN, and Dato' have clearly elucidated to us the plans for VSN 2030. For example, the need for professionalism, the vision for the national involvement, every Malaysian getting involved in sports. Can this VSN embrace every level of society and both men and women? Any comments on that, Sarina? Okay, I've seen the VSN pillars. I mean, I welcome the initiative, but however, now with the pandemic, these are the realities of women in sport.
So I'm going to present 3 problem statements here that's affecting women and girls' participation in sports. And statement number 1, children are encouraged to participate in sport. Sport provides a unique environment for them to play, learn, and develop physical and mental well-being, among others. But despite the encouragement to get involved in sport, should a little girl choose to take a sport further one day and potentially pursue it as a career, the opportunities available to her are lacking when compared to those of her male counterparts in all but a few sports. And then there's the problem statement number 2. The economic crisis and loss of jobs resulting from the COVID-19 outbreak has threatened children's access to sports and physical activity. And this can be seen in funding cuts, particularly for grassroots and sports for development programs. Loss of funding will hit children particularly hard as they are often the main beneficiaries of the program. And so long-term effects may not be fully known for several years. And problem statement number 3, under stay-at-home directives, sport development programs and physical education lessons are being cancelled, suspended, or rethought altogether. And many people, especially children and youth, they have lost opportunity to participate in sports. So this COVID-19 pandemic has changed the face of sport, and its effects will be felt for years to come. And we, the members of the sport ecosystem, we have an obligation to ask questions about how the pandemic has impacted youth sport and influence attitudes and behaviors regarding future youth sport participation. So there is a need to understand the short and long-term consequences and explore what and if any opportunities can be seized to assist and improve future participation and retention. So how can VSN2030 help to increase the women and girls' participation in sports amid the pandemic? So these are the questions that we need to ask. Very, very good points, Sarina. Thank you for sharing your 3 vision statement there. And I can see that your primary focus at this moment about children, particularly young girls. Yes? Young girls and women, boys and girls, everyone. I mean, they are all affected by the pandemic, but how are we going to tackle this problem? Because we need, to prepare for this session, I've tried looking for data, but I couldn't find anything that could help me to understand, how much is it affecting our youth? So before we can have all of these initiatives, I think it's a great start to start collecting data and make it available to the public so that we can make well-informed decisions. That's an excellent point there, Sarina. And I believe VSN2030, with the inclusion of technology as one of the pillars, will definitely be embracing the collation and collection of data in sports. I think we do need that. And we'll come back to you, Sarina. We will like to discuss more of your 3 points. Dengan ini, boleh tak saya mendapatkan pendapat dan juga pandangan daripada Puan Fazlun apabila kamu pertama kali bermain bola jaring or any sports when you were young, how was your experiences, pengalaman anda pada masa itu dan juga pengalaman anda sebagai ahli atlet negara? All your sport. Okay, thank you so much again, Richard. Okay, saya berasal dari Seremban dan saya dibesarkan di Seremban dan saya mewakili Negeri Sembilan dalam sukan bola jaring. So, dalam sukan bola jaring ini saya dididik dan juga didedahkan dengan sukan bola jaring ini di peringkat akar umbi lagi, iaitu di peringkat sekolah. Dia naik peringkat itu sampai ke peringkat kebangsaan. So apa yang saya nak highlightkan di sini adalah pendedahan daripada anak-anak murid di peringkat akar umbi ini sedikit kurang, terutama sekali daripada segi kejuru latihan di peringkat sekolah. So kebanyakan pendedahan ini banyak dititik beratkan especially pada
sukan wanita. So apa yang saya nak highlightkan di sini adalah bola jaring, sebab bola jaring itu dekat dengan diri saya. Saya bermain bola jaring daripada peringkat rendah sehingga ke international. Terlalu banyak masalah yang kita hadapi. So untuk menjadi seorang pemain profesional dan juga atlet yang berjaya, kita haruslah menangani masalah-masalah yang kecil, sekecil-kecilnya untuk kita mencapai target yang besar. Okay? Contoh masalah yang kecil dihadapi adalah daripada segi latihan, konsistensi latihan. Latihan yang berterusan itu akan mendapatkan hasil yang luar biasa. Dia tidak kisah sama ada di peringkat rendah, peringkat kebangsaan ataupun peringkat antarabangsa. Ini juga saya akan melibatkan sedikit sebanyak dengan masalah yang dihadapi oleh pemain-pemain bola jaring negara kita sekarang. So mereka punya latihan sedikit kurang berbanding dengan atlet-atlet yang telah diletakkan sebagai kedudukan di sukan teras dalam Malaysia. So apa yang saya ingin highlightkan di sini, kekurangannya latihan hanya mengharapkan program MSN di mana mereka targetkan kejohanan SEA Games ataupun kejohanan Asia yang difokuskan untuk bola jaring. Selepas habis SEA Games mereka habis begitu saja. So dia tidak ada hala tuju, especially sukan bola jaring. So di sini yang saya ingin highlightkan, masalah training berterusan itu adalah sangat bila dipikirkan adalah kecil, tapi benda ni sangat impactful. So kepada atlet-atlet sekolah sukan, even atlet-atlet sekarang. So benda ni saya lalui juga sebab apabila kita diberi latihan yang berterusan, kita akan menghasilkan sesuatu result yang luar biasa. Seperti mana yang kita ketahui, bola jaring kita mempunyai 3 pingat emas kita dah bagi kepada Malaysia. So tetapi apabila program MSN ataupun program SEA Games itu habis, sukan bola jaring itu terkotang-ganting, tak tahu ke mana. So bila program yang konsisten, kita akan mencapai tahap yang tinggi. So to be frank, saya nak highlightkan di sini, peringkat Asia Tenggara kita sudah mencapai kejayaan. Peringkat Asia kita sudah berada di kelompok yang ketiga terbaik. Dan sekarang ni kita kalau boleh kita nak jangkau benda tu lebih tinggi. Kalau boleh kita nak capai kedudukan di peringkat dunia. Okay, bagaimana masalah itu perlu diatasi? Itu adalah salah satu daripada training yang konsisten. Kedua, masalah-masalah seperti kalau atlet yang ada masalah tak boleh menggunakan facilities di MSN. Contohnya, atlet yang bukan under program, mereka tak dibenarkan menggunakan facilities di situ, membuatkan itu adalah salah satu masalah yang boleh berpunca kejayaan itu terbantut. Okay. Ketiga, sukan bola jaring itu sendiri kita tak tahu spesifik tempat yang hendak ditujukan, especially tempat training, stadium dia. So kita tak tahu di mana. That's why bila ada masalah training, kita ada masalah dari segi tempat training, kita perlu sewa, kita perlu memikirkan so many things, transportation. Benda-benda tu is very silly things, but it's a very big thing for them. So ini yang saya nak highlightkan sebab saya ni seorang bekas atlet negara dan saya berkomunikasi bersama atlet-atlet current sekarang dan itu adalah masalah-masalah yang mereka hadapi dan kalau boleh kita sama-samalah membantu atlet yang ada sekarang untuk mencapai kejayaan dan juga dapat target apa yang kita nak untuk mendapat sasaran VSN2030 ini. Thank you Puan Fazlun. Itu satu komen yang full of emotion and passion daripada Puan. Sebab saya sangat terkesan. Saya sangat terkesan setiap kali kalau misalnya adik-adik saya panggil adik-adik ya, sebab mereka ini selalu meluahkan hasrat mereka. Mereka mempunyai passion yang sangat tinggi. Mereka mempunyai passion yang sangat tinggi dalam sukan bola jaring daripada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah peringkat universiti. Even mereka mengorbankan masa bersama keluarga, mengorbankan masa bersama kawan-kawan dan juga masyarakat. Tapi kadang-kadang kita perlu titik beratkan apa yang kita fikir.
apa yang perlu kita berikan kepada mereka sebab mereka dah memberikan terbaik kepada kita. Alright. Well said. Memang the three speakers we have memang very luar biasa. Your comments are so relevant and will definitely come into important discussions for all of us. Jikalau saya boleh rumuskan for now, daripada pendapat Puan Fazlun, kita mempunyai beberapa isu. Pertama sekali adalah isu pendedahan atlet kepada training yang berkenaan, latihan-latihan berkenaan, juga berkenaan dengan keberkesanan latihan. Sama ada latihan itu konsisten dan sentiasa berlaku. Dan saya juga terdengar berkenaan dengan komen isu akses kepada fasiliti sukan. Saya rasa sebenarnya sukan ni sepatutnya meant for everybody in Malaysia. So for example, the playgrounds around the house, the facilities in schools, in my view, should be open for people to use it, subject to safety and security, of course, for schools. Tapi sepatutnya dibuka kepada siapa-siapa yang nak menggunakan fasiliti sukan di Malaysia. So, ladies and gentlemen, we have heard now Puan Sabaria have shared with us challenges pertaining to dress code, evolution of girls in sports. There's issue of opportunities and lacking of also mental experiences, etc. And then we have Sarina, who shared with us a 3 points statement, which I would like to invite her later to maybe expand on that. And then Puan Fazlun have very clearly pointed out from an athlete point of view the challenges that sports we go through, irrespective of whether you are a boy or girl. Worse still, apparently, is for girls. But can I just pick on one point first? The issue of harassment, which Puan Sabaria raised. Maybe mungkin Puan Sabaria nak lebih melanjutkan kenyataan itu. Maybe we can expand on that topic for now. Puan Sabaria, can I invite you there, please? Yeah, sure. In terms of high performance sports, sexual harassment. Now, athletes sometimes are coached by men, and they are coached sometimes one-on-one. Tak ada chaperone wanita lain yang mengiringi. So sometimes handling of coach. I mean, there are certain sports that you need to hold the athletes. You need to hold them to guide them ataupun to betulkan dia punya execution or something like that. So semasa ini berlaku, tidak ada wanita pengiring bersama mereka, ya, chaperone bersama mereka. So kadang-kadang berlakunya sedikit pelanggaran in terms of di mana had yang dibolehkan seorang coach lelaki atau pengajar lelaki memegang. Okay, di mana hadnya. So bila berlaku pelanggaran, it have over exceeded what is allowed. So itu maknanya is sexual harassment. Dan athletes tidak berupaya ataupun it is very vague, okay, untuk to take action ataupun untuk report perkara ini sebab dia tidak nampak jelas. So this is something that we have to look at. So which means that maybe dibenarkan seorang chaperone bagi satu sukan wanita berada di sana, yang ini dapat mengelakkan this kind of sexual harassment berlaku. So tidak akan berlaku kelebihan apa beyond that border of yang dibenarkan. That's one, I think. And then second part, maybe take a woman coach instead of a man coach, because ramai wanita yang juga berkemampuan atau certified to be a coach. So why not kita ketengahkan coach wanita untuk certain sukan bagi wanita, bagi atlet wanita. Yeah. Well said, Puan. Not only you identify the problem, you even offered a solution, memberi beberapa proposed solution. Yes. In fact, I'm going to invite the other two speakers also to share their views on this point. Maybe Puan Fazlun, would you like to share your comments about the issues, the clear issues of, I think, let's not use the word alleged harassment. Let's be frank. It happens. And we need to identify it, accept that it happens, and we need to stop it. We need to stop it. We must be stopped. So, Puan Fazlun, maybe you can share your views on this? Okay, dia merangkumi pelbagai aspek. Okay, daripada segi pergaulan.
pergaulan antara lelaki dan perempuan dalam mana-mana sukan. Kedua, kita kena tahu adalah batas-batas sama ada kita ni Muslim ataupun tak Muslim. Okay, maaf saya sentuh sedikit situ ya. And then ketiga, cara kita berpakaian. Kadang-kadang bila kita terlibat dalam beberapa sukan yang memerlukan kita berpakaian sedikit seksi. Contoh ya, gimnastik, sorry Sarina. Atau swimming. Dan saya nak sentuh juga sukan bola jaring. Okay. Sebelum ini sukan bola jaring, kita memakai satu baju yang mengenakan short pendek dan juga baju sleeveless. Okay. Itu memang daripada peringkat sekolah, kebangsaan dan juga international. Tetapi bila isu ini di-highlightkan di dalam association, benda ini boleh diatasi dan juga masalah sexual harassment ini boleh dikurangkan. Contohnya sukan bola jaring itu sendiri, kita sudah tukar pemakaian. Ya, tak kisah atlet itu sama ada Melayu, Cina atau India, pemakaian itu seragam. Tapi itu perlulah kita letakkan dan juga bincang, because benda ini rules and regulation bukan semudahnya untuk diubah. Okay? Tetapi saya sedikit bagi pujian kepada sesetengah pasukan ataupun sukan yang telah mengambil inisiatif itu dan meng-highlight dan dia menitik beratkan isu pemakaian ini sangat penting kerana beberapa isu yang akan timbul. Okay? Macam sukan bola jaring ditukar kepada seluar panjang, lengan panjang dan kepada Muslim pemain ataupun atlet Islam boleh diberi pilihan untuk memakai hijab. Okay? Untuk sukan yang lain pula, contohnya seperti sukan hoki ataupun olahraga, atlet-atlet diberi peluang dan juga we have a right to speak up apa yang kita nak sebenarnya. Okay, sebagai seorang Islam, if let's say we want to wear the full hijab during performance ataupun during tournament, is our right. Okay, dan lagi satu, sebab saya ada pengalaman because I'm athlete also. Dalam kita selain pergaulan, selain batas-batas lelaki dan perempuan, cara kita communicate each other. Sometimes bila kita berkomunicate tu, we don't use our body language sangat. Okay, kadang-kadang lelaki itu perception dia lain. And then at the same time also, bila kita menerima rawatan, kita bisa atlet ni kita selalu cedera. Tak kisah di mana-mana bahagian, jari, tangan, kaki, pinggang, belakang, semua. Kadang-kadang doktor kita ada lelaki dan perempuan. We have right to choose. Fisiologi, kita ada hak untuk memilih. Untuk memilih. Yeah, that is benda-benda yang boleh kita kurangkan risiko dan juga kes-kes sexual harassment tu berlaku dalam sukan. Thank you. Basically we have to be vigilant and to be very careful ourselves. Kena prihatin dengan situasi yang kamu berada dalam. Right? Is it? Thank you very much. Can I invite good point, very good point. First of all, if I can add from a man's point of view, I think it doesn't matter what ladies wear, the men must be responsible. But yes, I suppose due to our culture, I think what a person wear does matter. But at the end of the day, when it comes to harassment, in my view, whatever the pakaian the wanita wear, the man shouldn't disturb the lady lah. That's my view. Sarina, would you like to add on? Would you like to add on something about it? Because to be fair, this topic is not about harassment. It's about women in sports. But it is an important topic. Yeah, it is an important topic. We got about half an hour more. We want to move on to other topic. But can I invite Sarina? Because I think it was embedded in your 3 pointers, this issue just now. Thank you, Richard. So what we're talking about is safe sport. So it's a globally accepted understanding that certain types of industries and organizations attract predators. This includes education, sports, religious institutions, and even NGOs. But what makes athletes such a target for predators? Women athletes in particular. So the thing is, because athletes, this is my logic for why the abuse continues. It's because athletes, number one, they do not know what constitutes safety, security, and abuse of self from the physical, mental, and emotional point of view. Physical contact is vaguely and subjectively described. Lack of private, confidential, and safe channels for support.
counseling and reporting of abuse. Security and safety is seldom guaranteed when abuse is reported. And the power of action and follow-up never lies in the hands of the victim, rather the abuser that manipulates the system. And the parallel idea is a framework of conditioned obedience and respect, which is the inherent practice and mindset of athletes in general. And athletes are fearful of accusing authorities of abuse because they may be blacklisted from ever becoming athletes again. And lastly, athletes fear for their careers and futures in the team and training for higher levels of performance, so they are reluctant to speak about against the abuse. And these predators, what makes them so powerful? What makes coaches and authority figures in sports so fearless in their abusive behaviors with no fear for possible consequences? I mean, I've come up with 3 ideas. And number 1, predators, they know they can get away with it. They will never sexually abuse in the open or even in dark streets, but they will do so as they wish within the confines of spaces that automatically gives them authority and keep them safe. And it is hard, if not impossible, number 2, is to train athletes to act and not to react to abuse as it happens. They have no previous experience to know what to do when it happens. And when we do not act immediately, behavioral implications and problems start to happen. And the most famous of all is the Stockholm Syndrome. And lastly is the evolutionary theory. Starting with how cavemen and cavewomen evolve, it describes the biological differences that make men the hunters and women the gatherers. So this means there's a powerful natural tendency for women to give in to men that needs to be retrained. So I would like to talk about what the US did. Yes. So, for example, in 2018, the Protecting the Young Victim from Sexual Abuse and Safe Sport Authorization Act of 2017 was enacted by Congress and became a federal law. So it is more commonly referred to as the Safe Sport Act. And this legislation aims to prevent sexual assaults against athletes by increasing oversight and legal liability for US Olympic and sports officials following the Larry Nassar case. So this Safe Sport Act requires Olympic governing bodies and amateur sports organizations to report sex abuse allegations immediately to local or federal law enforcement or a child welfare agency that's designated by the Justice Department. So we don't have this in place in Malaysia. And now with the pandemic and the lockdown, reports of violence against women and girls, particularly domestic violence, they have increased exponentially under confinement measures. For many women and girls practicing sports, their teammates and coaches tend to be their main point of reference when they seek support. So as Malaysia extends its nationwide lockdown, many women and girls are spending 24 hours per day, 7 days a week in homes where tensions can rise under confinement and violence can explode. And there's little options for them and nowhere for them to go to escape the situation. And many under very vulnerable conditions, they cannot afford an internet connection and are completely cut off from their friends and trusted adults. So once it's safe again to leave the house and re-engage in social activities, women and girls risk not being able to return to their sports practice due to the traumas experienced while in confinement. So women and girls who face increased social isolation and economic vulnerabilities, the risk of them being victims of abuse and harassment increases, including in sports environment. So, I mean, there are recommendations for sports organizations and sports clubs to actually practice safe sport. And you don't have to wait for, our government to enact the law. But it's something that, we can practice within our own ecosystem already. Yeah, well said. Well said, Sarina. Well said. Thank you. Thank you for sharing that. Very comprehensive. And I think that is right. I assume our organizers of VSN2030 will pick up the issues of safe sports. Perkara Sukan Selamat, safe sport ini bukan perkara yang baru, di mana di International Olympic Council telah pun menggubalkan undang-undang dan peraturan-peraturan
untuk mengadakan safe sports, memastikan kesemua atlet sentiasa selamat daripada apa-apa, contohnya harassment. May I invite Datuk Dr. Wanita, maybe would you like to have any comment on this issue? Datuk, all yours, Datuk? Yeah, definitely. I think itulah saya kira memang kalau kita dengar tadi daripada dua perspektif tadi dimulai oleh, saya katakan dua sebab saya pick up terus dari segi contoh yang diberikan oleh Fazlun dan juga terus kepada isu yang terus disambut oleh Serina tadi ya, dari segi safe sport. Saya lihat bahawa safe sport ni saya kira dia akan timbul juga sebagai satu perkara sampingan yang disebabkan oleh akses tadi yang dibangkitkan oleh Fazlun, which is very very true ya. Kita mungkin mendengar hari demi hari peningkatan dari segi pelaksanaan ataupun dasar yang banyak dari segi mempertingkatkan kemudahan sukan ya. Kemudahan sukan, sehingga bukan saja kemudahan sukan dari segi tempat untuk berlatih untuk kompetitif sport, tetapi kemudahan seperti sport, seperti renang Olimpik, seperti padang bola sepak dan sebagainya, sehingga kepada membawa kepada kompleks sukan yang besar ya, yang canggih. Tetapi kalau kita melihat dari segi aspek pembudayaan sukan atau bagaimana terbitan pembudayaan sukan itu membawa kepada soal dan rintihan atlet, dari segi akses kepada latihan, dari segi persekitaran yang selamat, sehingga membawa kepada perlunya kalau sebagai entiti wanita tu yang bersukan tu atlet wanita, maka dilihat di situ dari segi shortage of kita punya jurulatih. Tapi dia patut jurulatih yang macam mana ya. Kita melihat pertalian itu ada dengan apa poin yang di-raise oleh Fazlun tadi. Bahawa accessibility kepada training ini sebenarnya bermula dengan ketatnya ataupun hak terhadnya accessibility kepada tempat latihan itu sendiri. Contohnya ya, kita melihat tadi macam ada unsur-unsur bahawa latihan di MSN tu atau adalah tempat eksklusif untuk mereka-mereka di dalam program. Sedangkan pembudayaan sukan menuntut kita meramaikan lagi wanita-wanita, gadis-gadis kita ni ada peluang untuk berlatih supaya mereka dapat peluang bersama berlatih dan memperbaiki mutu energi mereka, kecergasan mereka. Itu belum lagi campur kesedaran mereka yang nak dipupuk sebagai remaja dalam bersukan berlatih ni. Saya rasa peranan coach dengan kejurulatih ni sangat penting. Bukan sahaja to make diorang berada dalam perkara konsistensi dalam training. Dari perkara konsisten itu juga dibangkitkan oleh Fazlun dari segi tadi sebelum dia pergi kepada faktor kejurulatihan tadi. Jadi konsistensi dalam training ini adalah satu perkara yang ada berkaitan dengan dorongan seorang coach. Jurulatih ada ke? Tak ada. Tapi kalau kita bercakap dari segi accessibility ini satu perkara yang penting. Sebab bila kita menggalakkan sesuatu prestasi itu berada pada tahap yang tip-top, terutama kalau dalam persiapan-persiapan. Sebab apa kita bersusah payah memastikan latihan berpusat ataupun latihan kendiri? Kenapa kita bersusah payah memastikan konsistensi itu ada sehingga membangkitkan soal hari ni COVID ni menyebabkan terhadnya peluang training kerana tidak ada pergerakan fizikal boleh berlaku. Ya, itu disebabkan oleh PKP dan sebagainya. Maka soal-soal kelonggaran ini memang merupakan satu yang kerajaan tidak berkompromi kerana perkara soal kesihatan, soal jangkitan, penularan, pemutusan. Tetapi dari segi aspek training ya, dalam keadaan yang biasa, accessibility kepada training ini memang tidak boleh dinafikan. Sebab kalau kita melihat itu satu masalah yang besar di peringkat atas, di peringkat nasional, apa berlaku di peringkat bawah pembudayaan, di peringkat training di bawah yang kita ada lihat perkara dalam komuniti tu. Misalnya di satu entiti yang paling asas dalam satu komuniti, kita ada sekolah, kita ada kelab sukan, kita ada pusat sukan, kita ada pegawai beli dan sukan, kita ada pegawai-pegawai yang terlibat dalam coaching yang ditingkatkan dari segi kursus-kursus yang ditawarkan oleh mereka-mereka yang berada dalam ekosistem sukan menawarkan kejurulatihan. Mungkin ada induk sekolah yang berminat menganjurkan latihan, ada universiti yang menganjurkan latihan, ada pejabat-pejabat belia yang menganjurkan latihan, ada pejabat daerah yang menggalakkan sukan dalam komuniti sebagai satu cohesion sosial menganjurkan. Tetapi soalnya adakah akses itu diberi kelonggaran? Kita masih lagi sebenarnya ada banyak lagi kompleks sukan yang masih menghadapkan ni. Disebabkan oleh tempoh masa bertugas, disempatkan oleh keadaan keselamatan. Mungkin soal keselamatan itu ada kaitannya apabila ketiadaan coach, ketiadaan kejurulatihan punya ekosistem yang membolehkan peluang-peluang untuk wanita diramaikan lagi berada dalam
kohort jurulatih ni diberikan tu, inisiatif itu berkurangan disebabkan oleh faktor kekurangan sumber dan sebagainya. Ketiadaan jurulatih ni sangat kritikal, dan bila tak ada coach, bila tak ada chaperon macam yang dibangkitkan oleh Puan Sabaria, tiadalah kemudahan atau keselamatan dalam environment sukan boleh dijanjikan. Dan ini menjadi satu halangan ke dalam satu kelompok komuniti kecil yang ada parent, yang ada mungkin guru sukan, yang mungkin ada dari segi satu tim sport yang nakkan berlatih, tempat tak boleh masuk disebabkan ada masalah dari segi kawalan, dari segi itu bukan perkara-perkara yang dalam programming. Jadi ketiadaan latihan ni sebenarnya sangat menjejaskan, terutama stamina. Kita tahu kita tak boleh kirim pun senaman kita atau kecergasan kita pada orang lain. Kita kena bersenam. Macam Sabaria kata, secara asasnya semua wanita atau gadis-gadis kita dah ada dia punya stamina, kecergasan, passion. Tapi dia kena diikuti oleh latihan sangat konsisten, accessibility dia untuk memilih bila dia nak training. Dan perkara ini perlu ada jaminan bukan sahaja persekitaran untuk accessibility tempat latihan, tetapi soal keselamatan, belum lagi masuk soal dari segi boundary, culture dan juga keugamaannya, faktor yang menyebabkan terhadnya peluang itu yang menjejaskan latihan itu. Maka di situ sebenarnya cabaran-cabaran ini yang walaupun kita nampak kecil tapi sangat realistik menurut kata Fazlun. Saya memang nampak perkara itu, dan kalau kita lihat perkara berkaitan sport ataupun adanya perkara ancamannya kepada latihan, kerana bila lebih ramainya lelaki mendominasi kejurulatihan, maka halangan itu masih ada. Maka bagi kita punya remaja atau wanita-wanita bersukan ni nak meneruskan minat, expectation untuk terus meningkat kecemerlangan ni kena dilalui, dan perkara-perkara yang seperti cabaran tadi ataupun peraturan-peraturan kepekaan kepada keadaan pakaian, gerak laku, menerima arahan sebagainya yang mungkin akan mendorong kepada perkara yang menjejaskan keselamatan atlet ni adalah perkara yang kena dipikirkan dalam konteks kita melihat pembudayaan sukan, terutama komitmen wanita dalam sukan, baik di peringkat mereka yang rela mereka menjadikan diri mereka atlet untuk dididik, dilatih dan membawa kecemerlangan, termasuk kepada soal kejurulatihan dan soal persekitaran keselamatan yang perlu dilihat. Jadi saya harap mungkin dalam pelan tindakan kita ni nanti, insyaAllah, pelan tindakan yang sudah berada di fasa terakhir saya kira, yang mencakupi soal perundangan yang akan meletakkan bagaimana soal-soal berkaitan perkara kita lihat tadi, safety, hak dan sebagainya, tu di dalam perundangan tu ada diletak sebagai salah satu perkara dalam teras pelan tindakan kita. Soal pembudayaan sukan, ya, soal dari segi kejurulatihan diadres, dan soal-soal berkaitan dengan profesionalism dan promo tu ada diadres. Jadi saya kira pelan tindakan ini sekiranya dapat disaksikan, lahirnya terus dilancarkan, ini menjadi satu dokongan lah kepada visi sukan yang sedang kita sediakan ini. Thank you, Datuk. Thank you. Wow, as usual, Datuk. Yeah, I love the way you give your speech lah. Selalu complete, you know, and the way cara Datuk mencungkil perkara, lepas tu memberi penjelasan dan penyelesaian. Wah, hebatlah. Encik Richard, saya dalam perkhidmatan belia dan sukan 35 tahun. Experience, pengalaman yang pengalaman memang itu luas. membawa saya ke situ sebenarnya. Thank you so much, Tapi Datuk. saya masih kenalah belajar main handball macam Fazlun. Saya kenalah lagi macam Serena kan. Tapi itu dah terlepas lah, dah senja gimnastik tu kan. Tapi saya masih bergiat cergas sebab didikkan bersama Puan Sabariah tu. Saya jadi perancang program kecergasan, dia adalah teachernya dulu. Thank you, Datuk. Thank you. So, tuan-tuan dan puan-puan, I think because we're running out of time soon, saya rasa lebih baik kita cuba try to respond to some of the Q&A and especially some of the questions posed at our Zoom chat here today. So I'm going to change the view for a while to put it as a gallery view so that we can see all the speakers and the people inside the group today. Before I proceed, I would like to remind everybody in the Zoom town hall that there is a polling point below the screen. Click on the polling point and then you will see soalan-soalan yang telah dikemukakan, and please give us your opinion whether you agree or you don't agree. Contohnya soalan pertama, do you agree that women in sports are given ample coverage and exposure in the public? So you can click your response for the VSN organizing team to collate the data. While it's raining in my place, hujan lebat. While Datuk was explaining the situation, I received a text that
the KBS actually looks very seriously into the sexual harassment issue, and the women in sports plans are well in progress at KBS. So we look forward on KBS's guideline and leadership on the issue of harassment in sports. Can we try and tackle some of the Q&A here? And can I give a message to the organizers of VSN2030? I think you should have a topic specially to tackle about harassment in sports. I think you must have one just on that topic, because women in sports shouldn't be about that. Women in sports should be about the women in sports, not the harassment of women in sports. So something for the organizers to consider. Now, if I look at the question here, question number 1, this is the issue of governance. I may like to invite Dato to attempt this question from Mr. Jagjit Singh. He inquired whether KBS akan mewujudkan kursus latihan green technology in motorsport untuk wanita. Any comments on that, Dato? Saya kira ini satu soalan yang sangat spesifik kepada sukan pemotoran, ya. Betul. Kalau kita lihat dari segi adanya plan sukan pemotoran tu, I think dari segi untuk merancangkan satu program yang berkaitan dengan mengambil kira soal ekosistem hijau, soal hijau dan pengambil kepekaan kepada environment ni, itu salah satu perkara yang boleh kita rancangkan dilihat dalam yang perkara yang berkaitan dalam teras kita tadi, pendigitalan. Itu perlu diambil kira lah, sebab plan dari segi pemotoran dan juga kerjasama yang rapat dari segi perkara-perkara yang ditekankan dalam perancangan kita berkaitan sukan pemotoran tu, kejurulatih adalah satu perkaranya. Tapi untuk wanita ni memang kena kita merancang ke hala situlah, sebab setakat ni dari segi pelaksanaan yang untuk kejurulatihan wanita ni belum ada lagi. Tetapi dari segi sambutannya dan juga hasrat wanita untuk bersama-sama memajukan diri dan menyediakan diri dalam perkara-perkara yang berkaitan pemotoran tu sudah ada. Jadi keperluan-keperluan tu boleh dipertingkatkan, diadakanlah, Mr. Richard. Boleh diambil kira. Thank you, Dato'. Terima kasih, Dato'. Can I invite our panelists? There's a question here from Miss Meili and the I think it's Miss Meili. If you're not Miss, please tell me. I'm so sorry if you're Mr. Meili. Meili inquired, soalan dia, my question is, how do you increase awareness or confidence level to the community, especially the parents, in letting the girl be active in sports from a young age? Can I first invite Puan? Hang on. Yes, Puan Sabaria, would you like to try this? Because it seems to relate to what you said just now. And of course, Sarina and Fazlul can jump in anytime you want. Saya ulangi soalan Puan Sabaria. Soalan daripada Meli mengatakan, soalan saya, dia tulis bahasa Inggeris, saya bacakan. Yes. How do we increase awareness or confidence level to the community, especially the parents? So macam mana nak increase awareness or confidence to the parents? Okay, thank you for the question. The question was, how do we increase awareness to the parents of fitness and sports? Actually, Kementerian Belia and Sukan has done that way many years ago by doing programs for community, mass aerobic sports, and then gym rakyat and all the gyms that is located at all the daerah, not only in Bandar but also in the daerah. It is everywhere. So Kementerian has already done all these for the public. So now it has been created, awareness has been created. Now it's up to the parents themselves to move their body and to take the interest to go to that places and do some fitness program, and also to do it together. Maknanya kita ada program untuk family. So family must also create the awareness among themselves. So family yang bersenam sama-sama, go out there together to bersenam. So now that with the MCO, kita akan bersenam di rumah. So daripada kita watch television, semuanya lepak di hadapan television, apa kata kalau family itu bersenam sama-sama. You have FB Live. Some instructors are doing FB Live. Join them. Don't watch them. You're supposed to move. So I think, your body, yeah. Yeah, Kementerian has done everything to create awareness. That's it, Richard. That's my sharing. Thank you, Puan Sabaria. Yeah, actually, it's all about personal involvement and everybody getting involved together. But it's a good question by Meli. Good question.
I saw Datuk's hand going up. Datuk, you want to try? Want to chip in tadi sebab kita bercakap tentang bagaimana create awareness dengan keyakinan tadi kan? Ya, Datuk. Okey. Bila kita awareness ni memang datang dari satu proses pendidikan lah, dan pendidikan ni tak mesti datang dari satu persekitaran formal ya. Jadi kalau nak menggalakkan gadis-gadis anak-anak kita ni terlibat tu macam Sabariah kata tu memang betul dalam program-program. Soalnya sekarang ni tadi pun dibangkitkan oleh Serena that sekarang ni konsistensi kita dalam menggalakkan itu agak terjejas disebabkan kalau kita ambil faktor program yang boleh dilaksanakan secara fizikal lah ya. Kalau tidak memanglah setiap hujung minggu kita memang dah aturkan program-program yang kita panggil Fit at Community. Fit at Community adalah satu program yang dirancangkan untuk melengkapkan pembudayaan sukan bila sesuatu program tu diadakan secara berstruktur dan berjadual. Jadi ini dilaksanakan di semua peringkat bahagian negeri dan juga negeri, daerah dan bahagian kalau di Sabah dan Sarawak ya, dirancangkan. Dan kerana awareness itu memerlukan kejurulatihan again, tetapi dalam konteks sukan untuk memastikan penyertaan ramai, maka kejurulatihan seperti mereka-mereka yang kita train dalam kursus bercorak instructor, kecergasan fizikal, branching into senam aerobik, then they do this the new thing like Zumba, mereka yasa lagi program-program itu kepada senam aerobik yang berbentuk sukan tradisional dan menggabungkan dengan elemen muzik tradisional. Kreativiti itu banyak dan ini adalah membawa kepada awareness dan minat yang tinggi di kalangan rakyat. Mungkin kita ada masalah sekarang, tetapi kita boleh meneruskan perkara itu secara konsisten melalui virtual dan sebagainya. Itu awareness dan juga penerangan-penerangan lanjut mengenai kecergasan itu sebagai ilmu bersenam. Dia berkait rapat dengan sesuatu anak remaja kita ni mengetahui sesuatu knowledge tu mengenai fitness tu dengan begitu mendalam. Apa itu fitness, bagaimana boleh mengekalkan kecergasan, bagaimana mereka boleh memilih jenis-jenis kecergasan yang boleh mengekalkan fitness, which is satu perkara yang sangat vital untuk menjadi atlet sampai ke prestasi tinggi mana dalam bidang apa pun. Tetapi kalau benda basic ini tak ada pengetahuan, contohnya peranan yang dimainkan oleh pihak sekolah dalam menjayakan program pembangunan sukan dari segi aspek pendidikan jasmani misalnya. Sejauh manakah itu dapat memantapkan ilmu yang akan meningkatkan awareness dan seterusnya mengekalkan kesedaran tu bagi terus menjadi atlet yang paling tersohor lah. Sebab tidak ada siapa pun yang akan menunggu dia untuk meningkatkan tahap kecergasan dia, melainkan atlet itu sendiri ataupun peserta kecergasan itu sendiri konsisten dalam program. Konsisten adalah jaminan daripada pengaturan program yang berjadual berkala. Tetapi diikuti juga oleh kesedaran personal masing-masing dalam keluarga. Soal ibu menggalakkan anak-anak terlibat dalam program-program physical fitness dan juga recreational outdoor walaupun tiap ketiadaan sukan pertandingan misalnya. Soal bagaimana di dalam masyarakat tu ibu-ibu dapat bersama-sama menyokong anak-anak mereka dan menggalakkan pemakanan sihat untuk mengekalkan kecergasan dan kesihatan. Tapi saya nak bercakap soal keyakinan ini. Keyakinan ini timbul melalui konsistensi dan oleh itu dua entiti komuniti, rumah tangga kita dan juga sekolah yang menjadi tempat halaman anak-anak perempuan kita ni bersekolah ni penting untuk menjamin program-program ini terus dipraktiskan. Sebab di sekolah kadang-kadang kita melihat pengabaian terhadap latihan fizikal ini. Jadi keadaan berterusan tu kadang-kadang perlu disambung secara lebih sedar. Di sini letaknya pentingnya penggabungan dari segi perancangan kita untuk menjayakan perancangan sukan untuk semua di antara entiti mereka-mereka yang melaksanakan sukan kerana ini dirancang oleh Jabatan Berkaitan Sukan dengan entiti yang merupakan halaman bagi anak-anak gadis kita ni bersekolah, mereka berada di situ. Sejauh mana konsistensi perancangan itu bersama untuk memastikan jurulatih itu ada again. Jadi saya ingat perancangan itu kena mencakupi juga soal kepentingan guru-guru kita yang merupakan model kepada anak-anak kita di sekolah, which is the teachers itself, female lagi. Kalau nak menggalakkan sukan untuk wanita ni, keyakinannya memang datang daripada gurulah. Gurulah yang menunjukkan contoh tauladan yang terbaik dan gurulah bila di kala hujung minggu tu menjadi satu fabrik dalam komuniti yang akan meneruskan amalan itu bersama dengan entiti ibu bapa di rumah, which is actually supports dan itu yang menjamin konsistensi tu. Thank you, Dato'. Clearly, our ministry is prepared to go into that area to ensure and help it. Yeah. We are running out of time, so I'll try to wrap things up the next 5 to 10 minutes. And I would like to respect the effort of many of our
registered participant yang telah meletakkan soalan-soalan di sini. So let me acknowledge the question, and some of them are comments. Questions from Karen Low, acknowledging the need for data collection, as mentioned by Sarina, and also issues of dress code for ladies, which I think we would agree with Karen. She said that not only for KBS, but for I think JPW also, I think for the women's department also to deal with this, and I agree. Halim have inquired about the proposed the Sukan Bina Badan untuk wanita, and I think I can see Puan Sabada smiling and he says, yeah, this is my area. And he has proposed memperuntukkan agar sentiasa adanya seorang pegawai sukan jurulatih wanita bersama atlet sukan bina badan. That's his proposal. We'll take that into account. This one I want to ask both Fazlun and Sarina. Krishna Kumar, Sarina, Fazlun, said that ramai jurulatih wanita yang berkualiti di luar perlu bagi keutamaan kepada mereka. Dan kita boleh lahirkan lebih ramai jurulatih melalui ISN. And I think Fazlun, you mentioned about this. Can I invite you first? In your views, how can we increase participation of training, particularly by lady coaches, women coaches? Okey, pendedahan itu sepatutnya dilakukan daripada peringkat akar umbi, di mana kejurulatihan di peringkat sekolah lagi. So daripada situ meningkatkan lagi keyakinan kepada pihak-pihak sekolah, pihak Jabatan Pendidikan dan juga Kementerian Pendidikan, di mana kelayakan seseorang jurulatih itu untuk kita membawa mereka ke peringkat tertinggi. Okey, kelayakan dan juga sijil kejurulatihan itu sendiri sepatutnya diberi kepada setiap jurulatih supaya dia memberikan satu confident level dan juga memberikan satu image yang baik kepada seorang wanita dan juga memberikan satu keyakinan yang tinggi kepada seorang atlet untuk memberi keyakinan yang seseorang yang akan memberikan mereka tunjuk ayah tu sudah ada qualified. Okay, dia dah qualified daripada segi kejurulatihan. So benda ini memang patut dititik beratkan daripada segi pendedahan, daripada peringkat akar umbi sehingga ke peringkat antarabangsa. Pendedahan itu daripada segi cara kita memberi dia punya pendedahan daripada segi pertandingan, pendedahan daripada segi level of dia punya knowledge, pendedahan daripada segi ilmu daripada segi skill dan juga tactical. So itu merangkum dalam satu package. So bagi saya seseorang wanita ataupun seseorang jurulatih harus diberikan highlight di mana bila isu kejurulatihan ini diterapkan, dia memberikan satu confident level dan tinggi dan dia melibatkan diri pada segi disiplin seorang atlet. So bila dia mempunyai coach yang bagus, automatically sifat disiplin, sifat kerjasama, sifat teamwork antara pasukan itu timbul secara automatically. Okay. Thank you for Fazlun. I think what you just said just now akan diambil kira, as you know we're being recorded, and this will be captured by the organisers of VSN2030 for them to enter into the canvas. Sarina, would you like to add on to that? I know you are also a coach. How can we improve expansion of coaching, particularly coaches, women become coaches? Okay, so we are basically talking about women's leadership in sports. So as in many other fields, women are underrepresented in sports organization leadership positions and therefore excluded from decision-making process. We need to start prioritizing diversity in leadership, talent, and participation. We should encourage female representation in leadership positions, increase the quota at all levels of the sports industry to level the playing field, recruit talents based on merit. We have more than enough well-educated and experienced women. If we make every effort now to develop trust and enable women to take on leadership roles, we'll be able to drive change together. And just as importantly, focus must be made on strategies that supports women on what they need in both their personal and professional lives. The sporting world is hectic,
and it involves a lot of dedicated hours. So by building these strategies, naturally more opportunities will be made available to women. And the presence of women in leadership positions as players, coaches, officials, and committee and board members are important to represent the interests of women and girls and to contribute to the creation of a more diverse and inclusive sporting environment. So having a role model in sport is also an important part of social learning that allows girls to emulate the positive aspects of attitude, work ethic, and social dynamics. It also provides them the opportunity to envision themselves in the role of an athlete, a coach, or a leader that they may not otherwise have. So this is also coming back to, I think, one of the question about the dressing. So though there have been tremendous growth and popularity of women's sports, the portrayal of these female athletes in the media has been subjected to objectification and invisibility compared to male athletes or men's sports. So there's still an obsession with the body of female athletes rather than on her athletic skills. So this inequality within sport will continue to exist until the media re-examines its portrayal of female athletes. So the media plays a very important role here, whereby they need to commit to a strategy that advances gender equality both through content production and women's participation in the sports, and also to promote gender balance among sports journalists. Yes, Sarian, thank you. Well said, and I appreciate your holistic comment about leadership, women leadership in sports. And I repeat what I said earlier. While I think it is our culture to be careful with what we wear, especially ladies feel a certain need to dress in a particular way. But for me, my message to all the men in Malaysia and in the world, it really doesn't matter what the women wear. It is the men who must be more responsible. It's not for you to objectify the lady irrespective of what the women wear. That's my view, and I hope you subscribe to that. Now, we need to wrap it up, and I'm going to bring this to an end. I apologize. Saya meminta maaf kerana tidak dapat menjawab ke semua soalan-soalan yang terkait di sini. Beberapa pengumuman. Number one, can I invite all of you to visit the website VSN2030.com, where you are able to give your comments and share your comments over there. This video later on will be uploaded on YouTube, so you can watch this video. In any event, because it's live on Facebook, this video will remain on Facebook for, I guess, forever until Facebook closes. So you can continue to watch this video at any time. Can I invite everybody here in the Zoom room and everybody who's watching us on Facebook to give these four ladies a huge round of applause. Tepukan yang gemuruh. Kuat sikit kepada panelis kita, Datuk sekali, di mana they gave a very resounding speech. Very important, if you notice about them, all of them, they spoke from their heart. It is clearly from what they feel, and they're telling us this is what it should be done. And I hope the VSN2030 organizers captures all this, because it is important that we include everybody in Malaysia, men and women, and we must not leave anyone behind for the future of sports. So with that in mind, I would like to bring this to a conclusion. There is a few messages. There is a polling point down here. Please respond to the polling. I encourage everybody in Zoom, respond to the polling, put your response there. If you have any more questions you want to put in, please put in your comments in the Q&A. We will capture it there. And thank you very much for your comments in the chat box. Thank you very much. Terima kasih. So with that in mind, I'll bring this to an end. It's only 4:40, more than extra time already. But can I invite maybe Datuk to give a last say? Being Ketua Pengarah, Datuk, would you like to merumuskan Libat Urus hari ini, Datuk? Ya, saya nak rakamkan penghargaan kepada ketiga-tiga panel kita dan juga Mr. Richard Wee yang sangat bijaksana mengendalikan sesi ini, ya. Sebab tapi adalah sikap awal sikit tadi tu kan, kita
tegusan sikit tu. Saya pun nak minta maaf juga kalau ada gesture saya ke, cara-cara saya yang memang tak kena ke dalam ni. Bukan saja ditujukan kepada ahli-ahli panel kita yang bersama-sama sebenarnya merancakkan lagi sebenarnya visi sukan 2030 ni sebagai satu perkara yang kita nak hasilkan, tapi disebabkan kerancakan ahli panel kita ni dan pengalaman-pengalaman berharga mereka, passionate mereka terhadap perkara yang mereka perjuangkan dalam sukan, menyampaikan perkara yang begitu telus dalam masa pengalaman mereka tu menjadi atlet, dan juga perkara-perkara yang paling terkini dalam soal perundangan yang kita kena tetapkan untuk para wanita kita, misalnya soal perkara yang menjejaskan mereka dari segi perasaan mereka, tekanan yang hadapi sebagai atlet, kerana ketidakcukupan peluang atau akses, dan perkara-perkara yang penting juga adalah termasuk soal mental dan perkara yang melibatkan tekanan bila mereka belum lagi menghadap lagi soal-soal perkara yang berkaitan prestasi yang dikaitkan dengan perkara seperti body shaming dan sebagainya tu. Kita melihat perkara-perkara itu menjadi concern kepada mereka because they want to actually perform the best. Sebab semata-mata kerana kita melihat bahawa wanita adalah sumber potensi yang sangat penting untuk negara kita yang tercinta ni. Dalam apa jua profession kerja dan komitmen, wanita dilihat sangat-sangat menyumbang dan akan terus menjadikan kita punya negara ni lebih tersohor kerana komitmen mereka. I think because also kita pernah teringatkan dalam kalau kita nak mendidik satu komuniti, maka didiklah wanita itu. Maka itu kita akan melihat peranan itu, pesanan itu, wisdom itu atau apa juga advice akan datang dalam konteks mereka berperanan sebagai wanita. Di peringkat keluarga, di peringkat komuniti, di peringkat sekolah, di peringkat negara kita yang tercintanya. Saya nak ucap terima kasih pada semua, juga kepada audiens di luar sana. Minta maaflah kalau ada kekurangan bagi saya dan juga KBS dan juga Sekretariat Visi Sukan 2030 ini. Terima kasih Mr. Richard. Thank you, Dato'. So I'm going to stop the live streaming on the video on Facebook first. Everybody on Facebook, thank you very much. Thank you for following on Facebook. Yes, the streaming stopped there already.